Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Jom pasal sejarah bersama dengan cikgu pada sesi kali ini di mana kita masih lagi dalam bab 2 tingkatan 4 iaitu dalam kebangkitan nasionalisme. Sesi pada kali ini cikgu akan terangkan pula mengenai 2.4 iaitu tentang perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Jadi tanpa membuang masa lagi, jom kita lihat tentang perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Nasionalisme di Asia Tenggara ini telah pun berakar umbi daripada gerakan membebaskan diri daripada penjajahan kuasa barat. Ha, antara negara-negara di Asia Tenggara ni yang cuba untuk membebaskan diri daripada penjajahan kuasa barat ialah seperti Filipina, Burma atau sekarang kita kenalinya sebagai Myanmar, kemudian Vietnam, dan juga Indonesia. Jadi ini antara negara-negara di Asia Tenggara ni yang cuba membebaskan diri daripada kuasa barat. Dan selain daripada itu, nasionalisme di Asia Tenggara juga bersifat menuntut pembaharuan dalam pentadbiran dalam mengekalkan kedaulatannya ini kita akan lihat kepada negara Thailand sebab Thailand ini merupakan satu-satunya negara di Asia Tenggara yang tidak dijajah oleh kuasa barat jadi sebab itu ia tidak berlandaskan kepada membebaskan diri daripada penjajah namun nasionalisme dia lebih bersifat kepada menuntut pembaharuan dalam pentadbiran untuk mengekalkan kedaulatan negaranya ini sepintas lalu mengenai perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara dan kita akan pergi kepada satu persatu negara yang cikgu sebutkan tadi. Yang pertama kita akan lihat dahulu kepada nasionalisme di Filipina. Nasionalisme di Filipina ni berlaku disebabkan oleh untuk menghapuskan penjajahan asing. Dan antara tokoh yang terlibat di sini, kita ada Jose Rizal, ini gambar Jose Rizal. Kemudian kita ada Andres Bonifacio, ini Andres Bonifacio. Dan kita ada Emilio Aguinaldo, ini gambar Emilio Aguinaldo. Jadi inilah tiga tokoh yang kita kata nantinya yang menyumbang ataupun yang menggerakkan nasionalisme di Filipina. Kemudian kita lihat dahulu peringkat awal. Di peringkat awal, nasionalismenya berbentuk gerakan propaganda. gerakan propaganda ni telah dipimpin oleh Jose Rizal. Di mana mereka menuntut Filipina ni dijadikan sebahagian wilayah Sepanyol yang mempunyai hak yang sama seperti bangsa Sepanyol. Kemudiannya, Jose Rizal telah menubuhkan Liga Filipina pada tahun 1892. di sini kita lihat melalui Liga Filipina ini mendesak kerajaan Sepanyol untuk melakukan perubahan politik, ekonomi dan sosial di Filipina. Ini kita kata yang berlaku di dalam gerakan propaganda yang dipimpin oleh Jose Rizal. Kemudiannya, kegagalan gerakan propaganda ni telah membawa kepada gerakan radikal. Di sini kita akan lihat tokoh kita yang kedua iaitu Andres Bonifacio di mana Bonifacio ini telah menubuhkan katipunan. Katipunan ini ditubuhkan adalah untuk memperolehi kemerdekaan Filipina melalui revolusi. Dan katipunan ini merupakan gerakan revolusional dan mereka juga telah menggunakan akhbar kalayan untuk menyebarkan idea revolusi kepada rakyat Filipina. Revolusi Filipina kemudiannya telah dilancarkan dan revolusi ini berada di bawah pimpinan Bonifacio dan juga Aguinaldo. Ha, tujuan revolusi Filipina ini adalah untuk menyingkirkan pemerintahan Sepanyol. Namun, walau bagaimanapun kita lihat, revolusi ini menemui kegagalan. Kemudiannya, Aguinaldo telah bekerjasama dengan Amerika Syarikat dan berjaya untuk mengusirkan Sepanyol dari Filipina. Jadi sekarang ni Sepanyol telah berjaya diusir daripada Filipina dengan kerjasama Amerika Syarikat. Selepas Spanyol diusir, Aguinaldo kemudiannya telah mengisytiharkan kemerdekaan Filipina pada tahun 1899. Tetapi, apa yang berlaku? Pengisytiharan kemerdekaan Filipina oleh Aguinaldo ini tidak diiktiraf oleh Amerika Syarikat sebab Amerika Syarikat menganggap Filipina ni berada di bawah penguasaannya. Dan akhirnya nanti, golongan nasionalis ni mula mengubah strategi perjuangan mereka dengan menggunakan kan saluran diplomasi melalui parti politik sederhana. Kita lihat di sini di mana perubahan berlaku dalam nasionalisme di Filipina jika sebelum ni mereka menggunakan gerakan radikal dan sekarang ni mereka mula menggunakan saluran diplomasi melalui parti politik sederhana. Dan di sini kita lihat Sergio Osmena. Sergio Osmena ni merupakan pemimpin parti nasionalis telah dilantik menganggotai Dewan Perhimpunan Filipina pada 1907. Dan gerakan kemerdekaan telah diteruskan sehinggalah Perang Dunia Kedua. Jadi ini kita dapat lihat eh, bagaimana perkembangan nasionalis Nasionalisme di Filipina bermula dengan gerakan propaganda, kemudiannya berlaku gerakan radikal dan akhirnya mereka memilih untuk menggunakan saluran diplomasi melalui parti politik sederhana. Ini tentang nasionalisme di Filipina. Kita lihat pula nasionalisme di Burma iaitu Myanmar. Nasionalisme di Burma ialah manifesto perjuangan kelas menengah sami Buddha atau Pongyi taki iaitu siswa azah universiti dan juga golongan petani menentang imperialisme british nasionalisme di burma ni telah digerakkan oleh golongan pertengahan berpendidikan barat berikutan pengaruh british yang mengancam kedudukan agama buddha ha, di sini kita lihat mereka telah menubuhkan persatuan belia buddha pada tahun 1906 di mana melalui persatuan ini tujuannya adalah untuk mengekalkan tradisi buddha pendidikan dan juga kebudayaan Burma. Selain daripada itu, Persatuan Belia Buddha juga telah menggunakan isu kasut di mana isu ini telah digunakan untuk membangkitkan nasionalisme di kalangan penduduk. Kemudiannya, persatuan ini telah diambil oleh pemimpin yang radikal iaitu U Ba Persatuan ini kemudiannya dinamakan Majlis Persatuan Am Kesatuan Burma dan mereka memperjuangkan isu berkaitan dengan bangsa Burma. Pada tahun 1920 berlakunya revolusi pelajar di mana mereka menuntut untuk penubuhan universiti. Selain itu, golongan sami Buddha telah menubuhkan Majlis Am Sangha Samai dan tercetusnya pemberontakan Sayasan pada tahun 1930 hingga 1932. Pemberontakan Sayasan ini telah diketuai oleh Sayasan yang merupakan bekas penguji dan pemberontakan ini mendapat sokongan golongan petani kerana mereka ini terbeban dengan pelbagai cukai yang telah dikenakan. Di samping itu, nasionalisme di Burma juga dipengaruhi oleh pengenalan perlembagaan Burma Perlembagaan Burma ini akan memisahkan Burma dengan India. Malah ia juga seterusnya telah merangsang perjuangan berkerajaan sendiri. Selain itu, golongan Takin telah menubuhkan parti Dobama Asayun di mana maksudnya ialah kami orang Burma untuk memperjuangkan kemerdekaan Burma. Pemimpinnya terdiri daripada Aung San, Kyaw Nin dan juga U Nu dan mereka ni menggelar diri mereka sebagai Takin yang bermaksud tuan. Dan di sini mereka menegaskan orang Burma mesti bertuankan orang Burma. Kemudiannya Dr. Ba Mau telah memenangi pilihan raya pada tahun 1937 dan telah dilantik menjadi Perdana Menteri Pertama Burma. Jadi ini kita lihatlah perkembangan yang berlaku di Burma. Kita pergi pula yang ketiga iaitu nasionalisme di Vietnam. Nasionalisme di Vietnam berlaku disebabkan perubahan sosio-politik dan sosio-ekonomi selepas kedatangan Perancis. Ini kita dapat lihatlah selepas 1918 dan uh, nasionalisme di Vietnam ini dipolopori oleh golongan bangsawan dan juga pegawai dari golongan Mandarin. Golongan Mandarin ini merupakan pembesar yang menerima pendidikan Confucius. Nasionalisme ini memperjuangkan pemulihan sistem pemerintahan beraja. Selain itu, kemunculan golongan intelektual telah meningkatkan lagi kesedaran politik dan gerakan anti-Perancis. Malah, nasionalisme Vietnam ini telah disalurkan melalui akhbar iaitu Tribun Indiji dan Cloche Dan akhbar-akhbar ini telah mengkritik penindasan Perancis dan yang keduanya ialah menuntut hak rakyat Vietnam. Jadi ini eh, dua isu yang dibangkitkan di dalam akhbar di Vietnam ini iaitu mengkritik penindasan Perancis dan juga menuntut hak rakyat Vietnam. Dan selepas Perang Dunia Pertama, gerakan mula bercorak revolusi yang didokong oleh dua aliran ideologi. Yang pertamanya ialah nasionalisme dan yang keduanya adalah komunisme. Parti utama aliran nasionalisme ini ialah Vietnam Kok Dang Dang manakala komunisme pula ialah parti komunis Vietnam. Jadi kita lihat di sini di mana revolusi di Vietnam ni telah didukung oleh dua aliran ideologi iaitu nasionalisme dan juga komunisme. Jadi kita lihat dahulu apa yang berlaku di dalam aliran nasionalisme di mana aliran nasionalisme ini dipimpin oleh parti nasionalisme Vietnam atau kita kenali dia sebagai Vietnam Kod Dang Dang. Vietnam Kod Dang Dang ni telah dipimpin oleh Nguyen Thai Hoc dan parti ini berteraskan kepada demokrasi, nasionalisme dan juga sosialisme. Selain pada itu, mereka juga telah melancarkan pemberontakan pada tahun 1930 untuk mengusir Perancis dan seterusnya menubuhkan Kerajaan Republik Vietnam. Walau bagaimanapun kita lihat di sini, pemberontakan yang dilancarkan ini telah menemui kegagalan apabila Perancis berjaya melumpuhkan gerakan ini dan kemudiannya telah menangkap pemimpin Vietnam Kod Dandang. Dan di sini terlihatlah pemimpin utamanya iaitu Nguyen Thai Hoc telah hukum bunuh. Kemudian gerakan revolusi menentang Perancis ini diteruskan oleh Parti Komunis Vietnam dan dipimpin oleh Ho Chi Minh Ho Chi Minh juga telah berjaya mengisytiharkan kemerdekaan Republik Demokratik Vietnam di Hanoi Vietnam Utara dan beliau juga telah dilantik menjadi Presiden pertama. Manakala di Vietnam Selatan yang berpusat di Saigon masih lagi di bawah pengaruh Perancis dan juga Amerika Syarikat. Gerakan ini berterusan hinggalah kemudiannya mereka telah berjaya membentuk Republik Vietnam. Jadi ini ini perkembangan nasionalisme di Vietnam. Kemudian kita pergi pula yang keempat iaitu nasionalisme di Indonesia. Nasionalisme di Indonesia berkisar kepada isu pendidikan untuk mengubah nasib rakyat, untuk mempertahankan agama Islam daripada ancaman sekularisme barat dan juga untuk mempertahankan kemerdekaan Indonesia daripada Belanda. Ini kita lihatlah antara sebab yang membawa kepada berlakunya nasionalisme di Indonesia. Kita lihat dulu pada peringkat awal di mana di peringkat awal kita akan lihat kepada Raden Ajeng Kartini. Raden Ajeng Kartini lah yang telah mempolopori perjuangan untuk memajukan pendidikan wanita. Karyanya yang terkenal ialah Hilang Gelap Terbitlah Terang pada tahun 1911. Karyanya ini adalah daripada surat-surat yang dihantar kepada rakannya di Eropah yang kemudiannya telah dibukukan dan diterbitkan. Dan kemudiannya karya ini telah diterjemah ke dalam bahasa Inggeris dan kita kenalinya sebagai Letters of a Javanese Princess. Melalui karya ini, ia mendedahkan dasar diskriminasi Belanda yang menindas dan membawa kemunduran kepada bangsa Indonesia. Kemudiannya munculnya pertubuhan. Pertubuhan ini kita lihat dia akan jadi lebih tersusun. Contohnya Muhammadiyah di mana pertubuhan Muhammadiyah ini adalah untuk mempertahankan agama Islam daripada ancaman sekularisme barat dan gerakan nasionalisme di Indonesia menjadi lebih radikal apabila adanya penubuhan parti politik ha, di mana parti politik ini telah memperjuangkan kemerdekaan Indonesia antara parti-parti politik yang terkenal ialah kita ada Sarikat Islam atau SI kita ada Parti Komunis Indonesia iaitu PKI dan juga Parti Nasionalis Indonesia iaitu PNI ha, ini antaralah kita kata parti-parti politik yang yang bersifat radikal yang di mana parti-parti politik ni adalah untuk memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Pada tahun 1928, Kongres Pemuda Indonesia telah melahirkan ikrar Sumpah Pemuda. Terdapat tiga asas dalam Sumpah Pemuda ini untuk mewujudkan keutuhan negara bangsa iaitu yang pertamanya ialah satu tanah air, yang keduanya satu bangsa dan yang ketiganya ialah satu bahasa. Selain itu, Soekarno juga telah mempolopori pembentukan pemufakatan perhimpunan politik kebangsaan Indonesia yang kita kenali sebagai PPPKI. PPPKI ini ialah gabungan organisasi dan parti politik Indonesia yang memperjuangkan kemerdekaan Indonesia. Jadi itu tentang perkembangan nasionalisme di Indonesia. Kita lihat pula kepada perkembangan nasionalisme di Thailand. Nasionalisme di Thailand berbeza dengan nasionalisme di negara Asia Tenggara yang lain. Aa, seperti pengenalan cikgu tadi di mana nasionalisme di Thailand ini sebenarnya dia lebih kepada gerakan nasionalisme yang bertujuan untuk mempertahankan kedaulatan negara serta menuntut penglibatan rakyat dalam pemerintahan. Jadi di sini kita lihat dia tak ada eh untuk membebaskan diri daripada penjajahan barat sebab Thailand merupakan satu-satunya negara di Asia Tenggara yang tidak dijajah oleh mana-mana kuasa. Nasionalisme di Thailand ini telah dipelopori oleh raja Thailand melalui diplomasi dan juga pemodenan. Antara rajanya ialah Raja Mongkut dan juga Raja Chulalongkorn. Kita lihat dahulu kepada Raja Mongkut. Raja Mongkut ini membina hubungan yang baik dengan kuasa barat seperti British, Amerika dan juga Perancis. Malah Raja Mongkut juga telah melaksanakan birokrasi barat dan penasihat barat juga telah dibawa masuk untuk melatih pegawai tempatan dalam pentadbiran kewangan pelabuhan Kustom, ketenteraan dan juga polis. Jadi kita lihat di sini di mana yang menjalankan birokrasi barat di Thailand adalah rajanya sendiri. Kemudiannya guru dari barat terutamanya daripada British telah dibawa masuk ke Thailand. Dan di sini kita lihatlah di mana sistem pendidikan barat telah diperkenalkan. Selain daripada itu, ini juga telah menonjolkan imej Thailand yang bersahabat dengan barat. Dan kemudiannya selepas Raja Mongkut diteruskan oleh anaknya iaitu Raja Chulalongkorn Raja Chulalongkorn ini telah meneruskan pemodenan dan dasar terbuka yang dilakukan oleh Raja Mongkut Dan sebab itulah kita lihat Thailand ini menjadi negara yang bebas daripada penjajahan barat Jadi inilah tentang pemodenan yang telah dibawa oleh Raja Mongkut dan juga Raja Chulalongkorn Kemudian kita lihat kepada nasionalisme di kalangan rakyat. Yang pertamanya kita lihat kegelisahan rakyat terhadap penguasaan politik oleh kerabat diraja. Ini disebabkan oleh kelemahan Raja Wajarawut yang menimbulkan nanti kegelisahan rakyatlah terhadap penguasaan politik oleh kerabat diraja. Dan Naipridi Panom Yong dan Fitma Sherpi Bosongkram telah menubuhkan parti rakyat dan kemudiannya telah melancarkan Revolusi Thailand 1932. Melalui revolusi ini telah menamatkan sistem pemerintahan raja berkuasa mutlak kemudian mula memperkenalkan pemerintahan raja berperlembagaan. Kalau kita sebut tentang raja berperlembagaan ni, raja berperlembagaan di Thailand masih lagi mempunyai kedudukan tertinggi di dalam negaranya tetapi tidak mencapuri urusan pentadbiran kerajaan yang dijalankan oleh Perdana Menteri. Jadi ini raja berperlembagaan di Thailand. Kita lihatlah kalau cikgu ulas sedikit di mana melalui revolusi Thailand 1932 telah menamatkan sistem pemerintahan raja berkuasa mutlak dan telah memperkenalkan raja berperlembagaan. Ini yang pertama iaitu kegelisahan rakyat terhadap penguasaan politik oleh kerabat diraja dan di bawah ni pula merupakan dua orang tokoh yang telah membawa kepada tertubuhnya parti rakyat iaitu Nai Pridi Yong dan juga Field Marshal Pibul Songkram. Nasionalisme yang seterusnya adalah disebabkan oleh rasa tidak puas hati rakyat terhadap penguasaan ekonomi oleh kapitalis barat dan orang Cina. Di sini kita lihat di mana P. Songkram yang merupakan Perdana Menteri Thailand pada waktu ini telah meluluskan undang-undang menyekat penguasaan ekonomi oleh orang Cina. Selain pada itu, beliau juga telah menggalakkan peribumi untuk melibatkan diri dalam kegiatan ekonomi. Dan semasa Perang Dunia Kedua, Thailand telah mengamalkan dasar bekerjasama dengan Jepun. Jadi dengan adanya dasar kerjasama Jepun dengan Thailand ini telah menyebabkan Thailand tidak dijajah oleh Jepun. Ha, jadi Thailand selamat lagi lah daripada aa, dijajah oleh negara imperialis yang lain. Hasil daripada kerjasama Jepun dengan Thailand ini juga telah menyebabkan Thailand telah memperolehi hak semula terhadap wilayah Indochina dan negara utara tanah Melayu. Jadi kita lihat di sini di mana dengan dasar kerjasama Jepun dengan Thailand ni sekali lagi telah menyelamatkan Thailand daripada dijajah oleh kuasa besar yang lain. Jadi ini yang dapat cikgu terangkan kepada kamu mengenai nasionalisme di Asia Tenggara di mana yang pertama pada peringkat awal tadi kita lihat tentang nasionalisme di Filipina kemudian kita belajar pula tentang nasionalisme di Burma iaitu di Myanmar kemudian yang ketiganya kita lihat pula kepada nasionalisme di Vietnam dan yang keempat ialah nasionalisme di Indonesia dan yang akhir sekali ialah nasionalisme di Thailand. Apa yang dapat cikgu simpulkan di sini, nasionalisme di Asia Tenggara ini berkembang akibat daripada kesedaran uh, penduduk tempatan di Asia Tenggara ini untuk memperjuangkan hak bangsa dan mendapatkan kemerdekaan bagi negara masing-masing. Uh, kecuali kita lihat di Thailand lah di mana nasionalisme dia lebih kepada untuk mempertahankan kedaulatan dan kemerdekaan negaranya. Semoga usaha kita diberkati dan kejayaan milik kita semua. Berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Sebelum tu jangan lupa ikuti video cikgu yang berikutnya. Sekian, terima kasih. Bye.